So hello guys, saya tahun ni dekat tempat yang sama, hotel yang sama. So jom kita masuk hotel, let's go. Ni hotel kita ambil lagi. Okay, jom kita masuk. Kita dah menghadap ke bilik. This is my bilik. Untuk tahun ni bilik kita macam ni. We are going to open the window. Ooh. Look at the window. A few moments later. So yeah, this is the view from my bilik. Kesimpulannya, saya suka bilik saya tahun lepas dan tahun ni. Tapi tengoklah keberhasilan dia macam mana. So yeah, let's me enjoy my birthday trip. 2,000 years later. So now kita berada di cruise Tasik Putrajaya, tapi tak naik hari ni, insyaAllah naik esok. So see sunset kan, sunset. Saya baru balik dari beli coklat dekat Chocolate Souk Putrajaya. So now we are heading to Masjid Putra untuk solat maghrib. InsyaAllah isyak sekali kat situ. So lepas isyak kita maybe balik ataupun pergi somewhere else or redeem dekat yang nearby hotel. So yeah, let's go to Masjid Putra. Bye. So alhamdulillah kita dah selesai dekat Masjid Putrajaya. Cantik interior design dia. I mean like dalam dia pun cantik. Tapi one day I hope that I can get into Masjid Sendayan dekat Negeri Sembilan tu. A few moments later. So sekarang kita dekat Coffee Bean, redeem free cake. So air dia, watermelon lychee, and then ambil Chicago cheesecake. Kita akan kembali ke bilik and then kita turun balik untuk redeem ice cream Family Mart. Let's go. 2,000 years later. Dia letak barang dekat bilik. So I'm heading to Family Mart to claim free soft photo. Let's go. One eternity later. So now we are at Family Mart. So now kita dah ready white soft photo Hokkaido. So now guys, kita dah redeem Chicago cheesecake, watermelon lychee, dan saya ambil Chicago cheesecake. Lepas tu untuk Family Mart saya ambil white soft photo Hokkaido. So jom kita rasa ni dengan ni dulu. So A few moments later. kita rasa air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. One eternity later. Dia tak rasa tembikai pure. Dia macam apa orang kata? Yang apa? Cordial Yang perasa tembikai. Tapi dia ada lychee, dia lah ada buah lychee dia. Nampak tak? Buah lychee. Tapi tembikai tu tak rasa. Dia rasa macam perasa watermelon. So jom kita makan ni pula. Dia ada dua pilihan Family Mart ni. Ada matcha dengan Hokkaido white soft photo ni. Tapi kitanya tak suka matcha, so kitanya ambil white soft photo Hokkaido. So yeah, dia rasa macam lemak berkrim vanilla yang pekat sikit.
sedap lah. Sebenarnya saya pun tak suka sangat, tapi sebab matcha lagi tak suka, so beta ambil yang white ni. I want to finish this bowl.